Hi, hello, hello. Berapa tahun dah tak review? Tak apalah kita review. Kita kat mana? Bawah gunung. Homestay Teduhan Gunung. Nak tengok gunung dia. Nama dia Homestay Teduhan Gunung. Bawah Bukit Batu Kapur. Gua Tempurung, which is kat sini jugalah kan? This side. Dia ada side. Gua Tempurung, which ada video. Cari lah sini. Mari kita tengok homestay di bawah Gua Batu Kapur. Dia kata rumah, tapi kena naik atas. Aku risau lah tangga ni macam. Dah lah tengah sikit-sikit bingang ni. Ha, ni nombornya. Kalau nak telefon, 016-50-66-457. Masuk-masuk kita jumpa dapur. I always want to have a concept rumah masuk dapur. Eh, besar juga. Kan? Besar juga. It's not that small, okay? It's quite. Ada TV, that's good. Yeay, ada TV. Ada kau nak? Tak ada. Tak ada. So, tempat ikut. Okay, dia ada ruang tamu dalam bentuk bilik. Which is unique. Ni kereta kat luar, tengah sibuk-sibuk. Bising-bising. Ni jalan pergi ke Gopeng, apa benda semua. So, tempat ni kat Gopeng, by the way. Jauh tak dengan Plus? Dalam 10 minit lagi. Ya, yeah. So daripada exit Plus tu, keluar exit ke kiri. Ke kiri 5 ke 10 minit sampai. Sibuk-sibuk. So terus ke sana, pergi ke Ipoh. Gua Tempurung. Pergi ke sini. Sana Ipoh. Sana kampung and Gua Tempurung and stuff. Tutup balik. Okay, Iblis 6 please. We have a habit tau. Bila kau pergi outstation, kau mesti dia kacau cantu. Why? Ada bilik. Bilik rekon. Apalah. So, boleh muat 3-4 orang. Bawah ni boleh simpan lagi. Macam. Is this a cabin? Macam. Ada bantal lebih. Ada sejadah. So, sila semayang. Kau lah tak semayang utat. Ada dapur. Oh, boleh masak. Kan, ada gas. Gas print. Nampak bersih. Baru. I think dia baru buat ni. Mungkin kita antara orang pertama. Ada toilet. Buka lah aircon. Kita buka. Mana suruh aircon? Buka tak tu? No, dia macam Swiss forever. Dah aku rapet lah. Okay, ada dalam master bedroom. So, bilik ada dua. Dalam master bedroom ada. Aku tak ada toilet, aku ada bilik air je. So, kalau nak toilet, kau still kena pergi keluar. Fine. Mari kita tengok toilet. Lagi satu. Ada lampu. Toilet. Yup. And ada pintu pergi ke gua kat belakang. Kan? Very nice. Saya jaga kebersihan. So harga dia berapa? I think semalam macam 100 macam tu? Yeah. Given that aku pakai kupon yang mobile only price. Okay, not too bad. Ada meja makan? Nampak macam rumah betul? Nampak macam rumah. I don't mind. Ada rumah besar. You know what? Bila kau dah macam tua-tua ni kan, you don't need rumah besar sangat sebenarnya. Sebenarnya rumah besar ni pun aku dah cukup happy lah. Kan? Alright, okay, ke TV dulu. Oh, jangan cerita, nanti orang tahu kita buat apa. Alright, esok pagi kita tengok apa, Hoyang Ho punya. Okay, bye.